Assalamualaikum dan selamat datang satu lagi video ulasan daripada Amanz.my. Hari ini kita ada ulasan untuk peranti Samsung Galaxy Mega. Samsung Galaxy Mega sebuah peranti sebesar 6.3 inci, skrin 720p bukan HD penuh, diperkasakan dengan pemproses 2 teras 1.7 GHz, RAM sebanyak 1.5 GB, muatan dalaman 16 GB, kamera utama 8 MP dengan flash, kamera hadapan 2 megapiksel. Dan seperti majoriti produk-produk Samsung, ia menyokong penambah muatan dalaman dengan menggunakan kad microSD dan juga bateri yang boleh ditangkalkan. Baiklah, mari kita lihat rupa fizikal peranti ini. Pada bahagian kanan terdapat butang suara, butang kuasa, maafkan saya. Pada bahagian kiri terdapat butang suara. Pada bahagian atas terdapat headphone jack. Dan pada bahagian bawah pula terdapat slot untuk micro USB. Baiklah, selain daripada itu, peranti ini diperkasakan dengan bateri sebesar 3200 mAh. Daripada yang anda lihat daripada antaramuka peranti ini, ia masih lagi mengekalkan antaramuka yang mungkin anda pernah lihat pada Samsung Galaxy S4. Dan ia juga mempunyai fungsi yang ada pada dua peranti, pada peranti saya katakan tadi, di mana ia menyokong multi window. Dan berbeza, tapi perbezaannya ketara di sini hanyalah dari segi Samsung Galaxy Mega, anda boleh mengubahnya ke dalam mode tablet, di mana jika anda terlihat dalam posisi landscape seperti ini, kesemua ikon dan juga paparan skrin akan berubah kepada bentuk tablet dengan butang-butang kapasitif terletak pada bahagian kanan. Shortcut di sini. Ini adalah talak aplikasi. Anda boleh membezakan antara widget dan juga aplikasi, di samping membezakan manakah aplikasi yang anda muat turun dan bukan yang sudah terbina di dalam peranti ini ketika anda keluarkan daripada kotak. Seperti Samsung Galaxy S4, ia mempunyai fungsi-fungsi seperti S-Beam, NFC, Multi Window, Smart Stay dan juga AirView. Yang tidak ada kami sedari hanyalah fungsi seperti S-Health, tidak ada sensor untuk barometer dan juga cuaca dan juga suhu. Jika saya boleh tunjukkan antara muka kamera, jika saya boleh tunjuk sekarang, ianya masih lagi mengekalkan antara muka yang anda lihat pada S4 dan juga Galaxy Camera, dan anda boleh tetapan-tetapan secara terus. Di sini terdapat fungsi sound and shot yang diperkenalkan pada Samsung Galaxy S4, dan juga beauty face yang memberikan efek seperti camera 360 mencantikkan muka anda. Yang tidak ada di sini ialah fungsi picture in picture, di mana anda boleh mengambil gambar daripada kamera hadapan dan kamera belakang pada waktu yang sama. Dari segi kemampuan, anda boleh lihat walaupun ia sebuah peranti 2 teras, kelajuan tatalannya masih lagi lancar. Kami agak impressed dengan kemampuan peranti ini. Saya katakan tadi, sebagai sebuah peranti 2 teras, ia masih berfungsi dengan baik, dan harus kami katakan sepanjang penggunaan peranti ini tidak berlaku masalah besar, di mana ia tidak mempunyai masalah yang mungkin anda pernah dengar dengan produk Samsung, di mana berlaku restart secara tiba-tiba dan juga peranti hang. Ini berlaku pada Samsung Galaxy 4 yang kami pernah cuba ulas, tapi pada peranti ini nampaknya masalah itu tidak berlaku. Dan akhir sekali, jika saya boleh tunjuk dari segi saiz, ini adalah Samsung Galaxy Note 3 dan bahagian kiri lah Galaxy Mega. Jika anda boleh lihat, kerana saiz 6.3 inci tadi, Samsung Galaxy Note 3 boleh muat di dalam Galaxy Mega. Dan setelah menggunakan peranti ini selama 2 minggu, apabila menukar kepada peranti yang bersaiz yang boleh dikatakan bukan normal dan agak besar, bukan 5 inci, lebih besar, menyebabkan peranti terasa agak kecil. Akhir sekali, boleh saya katakan peranti ini dengan harga saranan kurang daripada RM1,600, ia mempunyai kemampuan yang menarik, mempunyai banyak fungsi-fungsi tambahan yang tidak ada pada
pesaing-pesaingnya di pasaran, dan kami boleh recommend Samsung Galaxy Mega sebagai pilihan bagi mereka yang mungkin memerlukan perhati dengan skrin besar dan bajet yang mungkin agak terhad. Baiklah, sekian sahaja daripada saya hari ini. Jika anda sukakan video kami, sila like. Jika anda mahukan lagi video ulasan, video berita media dan juga berita IT dan juga pandang utama, sila langgani channel kami di Amanz.my. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.